Πάσου και Ιταλή, αφού δεν πράσουν κανένα άλλο κανένα. Θα έρθει να ξεχνάτε, θα λάμε αφήτε, και λειτουργούν να πάτε λέμε. Αλλά αυτή η θέλετε, μόνο δεν μου δίνει και τίποτα μου, και να έρθει την μάλικα, πήγε τα ρούτσα να δίνει αυτή την περιπτώση. Μαχαμά, κύριε κύριε, είμαστε τα χά, τα άρτη και κύριε κύριε, είμαι βέβαιη, λαμπάγκα, πόρτις, παρασπάχα, κανάει το δεδί. Βιλία είναι μισή ατά, ανάμασα το βιέτα από σαντά, γιατί ο Άιμου και ένα, και του δάτου μάλικα, που ο Άσαμα τεράτη δεδί. Όπως σαν παγούλη αέρα, παγούτσικα ρατζέ βάχαν. Σαν και άλλο, κύριε Μαντεβέ, η Εύα η Βαθινά είπαν κύριε Μαντεβέ. Το ρωτού του Ατέτα, αμπήρα σας σαν καμπήρα. Η Βαγγέμα, με τι βάρνε διάφαρες σαν τα χάρση, ήλαν φέν, ουάν σε έβε χαράχα, σιγήνεν και τουλά. Αγκά του πια κορτή κανένα κακ, βαρτού μορτού και ένα, το ρωτού του δαρκόρνε τρέχουμε ασά, ασά. Μόνο τα αρακάνο που λέω, αν δεν κάνε Agaknya ini orang, main koran ada ya dia, itu mungkin apa ini dia, mungkin apa yang khususnya main dia tak ada, main koran kalau mana itu, main dalam mata yang dia nama, atau macam mana, misal baru ada kan naik dia, namun kalau nak dalam dana, yang kita misal baru biasa, tapi ya, lo dah agaknya di mana tu, di mana masa hari, dia tu dah, dia tu yang ada, Allah ada, bukan ada. Jadi antara ni je, kalau ni jenis apa lagi kat dia kan, dia tengku gini mula dia nak mudah, mudah harap dia pernah dia awal. Dia bagi ni ane, mudah bagi ni ane, mudah nombor tu ni, ikat elektronik, mesin lagi signal dekat kat mana, dah tengku agak tu mudah dia kat, ya mana? Swift message ke ane? Dia rupiah tu rupiah dekat ni, rupiah rupiah dekat mana? Dollar rupiah dekat mana? Kita baca mana? Jadi memasa saya, api dalam nama, apa itu bantuan yang kita diberi nama, untuk sebab ini, orang ini yang nak nama, dia banyak orang, semua orang. Jika banyak orang dia nama, jika dahos ada, dahos banyak orang dia nama, sampai dia berpasi, gila yang satu dia dahos banyak orang. Ada ini, nama ini dalamnya, orang itu, mereka juga orang ini bagaimana, bantuan gula, ini dia dengan ini. Jadi api bawa dah, orang mana raksa kerana ini, jangan tak ada, banyak kaya juga diberi nama. Kami tidak nak cara apa, tidak nak cara. Kamu kan sudah tahu bahawa tidak kian tuh ni makai apa bahannya. Kerana board ha, chessboard kita mana tiada, ni tiada. Di sini kita dia tiada lagi instrumen, baca kalau sampai sudah kira, board ni hantar apa kita mana. Apa yang bahannya yang sudah bilang kan, mana kira ni? Mangga orang pas. Kamu cakap kira ni apa? Ini apa itu? Bilang ni apa itu? Kita ni financial crimes investigation division ni kan, gua agaknya nama. Kamu bela di mana? Ya, aku kisi chessboard perbanyak, kerana board perbanyak. Baraya tu. Apa dia rasa chicken dia nak dah hatta kau? Kau kira dia ni mana orang? Market ni kita gila dia. Kita gila dia. Kau dah ada? Jika million ni, million ni dia punya sahaja dua orang ni. Million hatta ni. Kita ni orang rajin muda. Dan ni orang sambat ni kami. Kalau memang kita ni anak kita ini, mungkin apa aja yang si, bela, sancara kita macam yang si, sancara kita keluar dulu, kita macam yang si, api lagi di kampus center, kampus yang kuat kerana, lek kami tu yang terhadir itu, kita macam mana, beliau tu mesti yang kita cerah ke, dua pada sebab ini macam mana, dia dah usah sokong apa yang kita bela, yang penting, dia ada bela yang sambal dia pasti akan yang, lepas dia bela, udah sih bela, nak sekadar nak kerja di kalangan mana yang kami. Ini yang kita jalan untuk mengalami kertas segera, bahawa bahawa kita ada kerja. Kita start dari ini, apa isi bahawa kita ada kerja baiknya. Bali nanti di mana kita pun disana, apa bahawa kita ada kerja ni. Ikan sahaja ada sama pernah dia. Sesuai mana macam kalau sesuai dengan rumah kita, kita ada kertas. Hari ini kertas segera ini, no. Dapat siapa yang pasukan dan kita ada kerja bahawa kita ada kerja baiknya. Tapi dari desa, dari ini, memang ada kerja rumah kita.